de ce moment. Hold up, hold up. Sebab ada orang susah daripada kita. Ada yang naik motor, tengah hujan. Abang dia kereta apa? Saya. Ada tahun bila abang? Ada tahun 2017. Abang boleh cerita sikit apa kereta abang yang dah buat? Boleh tunjuk kereta sikit. Abang macam-macam dah abang buat. Habis beribu lah. Tunjuk sikit. Ha? Apa dia yang abang buat? A-Blast. Ebras saja 14k. 14k. Ha, Ebras saja 14k. Okey. Dengan stiker ni. Stiker ni paling mahal. Ha. Price sorry. Ha, stiker belah. Ha. Okey. Asal tak honorim bang. Stiker memang. Ha? Memang beli color ni. Kita minta color ni. Ha, sebab dia ikut trend semasa abang. Insta famous tu. Rim apa spek apa guna? Ha, jadi saya nak tunjuk spek. Color rim. Color oren. Color oren. Color oren. Tapi selalu orang buat warna putih bang. Tak ada. Tunjuk muka saya ni. Color oren. Color oren. Orang tengok, ui, kotak orang. Tak, bukan kotak. Memang fashion ni. Sini ya. Ah, abang tunjuk sikit dalam apa lagi apa abang buat. Saya tunjuk. Saya tunjuk exhaust saya. Exhaust. Sebab orang berkenan dengan exhaust saya. Ni exhaust. Dalam tu? Dalam tak ada apa. Dalam sendiri. Dalam kata ada apa Iron Man bawah? Kata Iron Man tu semua free gift. Prodo bagi free gift. Oleh itu support lah kita Malaysia. Okay bang, terima kasih bang. Sebab sudi review dengan kami. Okay, nanti saya ada lagi. Saya banyak kereta, semua kereta Malaysia. Saya akan review untuk anda semua. Abang apa Malaysia? Tak, saya Vietnam. Okay bang, terima kasih bang lah. Okay bang, assalamualaikum. Apa dia? Sila.